Hari ini Tini nak buat satu video khas untuk you all belajar macam mana nak setting Facebook Ads khas untuk Mrs. Mary Kay tau. Sorry, tak ada suara pula. apa ni? Okay, so sekarang ni Tini sedang buka dalam Facebook profile Tini. So, you all pergi dekat Facebook profile, tekan home. Ini khas untuk Mary Kay eh, sebab ada pantang larang dia, so you kena follow lah. Lepas tu kat bahagian tepi ni kan, you akan tengok ada Ads Manager, Ads Center. So pilih Ads Manager. Tak perlu pergi boost post. Boost post dekat page tu kan, macam contoh dekat page kita, macam contoh page ni. Dekat page kita ni, dia ada ni boost post. Yang kat sini biasanya bakar duit tau. Banyak bakar duit. So kita pergi kepada Ads Manager. Okay, ni contoh Tini buat semalam lah. Iklan semalam kan, Tini testing dengan minimum budget, dengan budget RM15. Baru 3 engagement. 24 jam jugalah dia punya review sekarang ni. Mungkin tak cukup orang ke macam mana, Allahuakbar. Biasa cepat je. Alright, so kalau first time guna Ads Manager ni, biasa you kena setting dulu you punya Ads Manager. Maksud ni setting bahagian billing. So tekan dekat setting. Okay, pergi dekat open payment setting. Alright, kalau dekat sini apa ni, Tini Ad Payment Method ni, Tini hanya ada beberapa sahaja option. Kalau tengok pada ekon Tini satu lagi, okay, yang ni ekon Tini satu lagi, ada banyak option. Ini yang latest lah, yang Tini punya tu lama punya. Okay, yang latest punya, you boleh guna debit card, credit card ataupun perbankan internet, GrabPay ataupun X Credit. Okay, perbezaan dia macam contoh debit card dengan credit card ni, you guna dulu iklan tu kan, lepas tu setiap minggu guna berapa kan. So bila dah keluar bil dia, dia akan deduct, auto deduct daripada account bank you lah ataupun daripada credit card. Macam tu. So yang option kedua ni perbankan internet, di mana kita perlu top up e-wallet, e-wallet kita, maknanya e-wallet Facebook. Kita top up masuk duit siap-siap. Contoh you nak masuk RM100 ke RM200, so Facebook akan deduct daripada akaun e-wallet tu. Ni you bayar dululah in advance, macam tu. Eh, okay, lepas tu dia ada juga GrabPay, sama juga ni pakai e-wallet, maknanya kita top up dulu. Lepas tu Ads Credit. Ni kalau macam contoh, kalau you perasan dekat 77E kan ada jual apa ni, kredit-kredit macam voucher-voucher macam tu pun dia boleh masukkan dekat sini. Berarti ni balik pada yang asal tadi. You just masuk je, key in je. Eh? Alright, so Tini kembali kepada Ads Manager. Okay, bila buka depan ni kita perlu create kita punya okay, dekat sini dia suruh pilih choose a campaign objective. Tini suggest you pilih engagement sebab kita nak orang yang boleh engage ni kita punya iklan. Orang klik kita punya iklan, orang like, orang share, orang komen kan. So yang lain-lain tu bukan tak boleh, tapi Tini biasa suggest engagement lah. Tini akan guna engagement. Sama juga engagement type, Tini nak post engagement, dia engage dengan posting kita. Page like ni kita tak boleh buat eh, sebab Mary Kay tak benarkan kita beriklan kepada orang yang belum like kita punya page. Kalau page like ni maksudnya kita beriklan suruh orang ramai-ramai mari like kita punya page, macam tu. So post engagement jawapan dia. Alright, bila tekan next, dia akan keluar macam mana lah untuk setting kita punya ads. Macam contoh kalau Tini letak lip balm ke apa promosi Tini nak buat. So ni Tini buat test eh, ni dummy. Okay. Yang ni tinggal je, tak payah buat apa-apa. Okay, kita pergi pada dua ni, nak tukar nama pun boleh, tak nak tukar pun boleh, depend bergantung pada you lah. Eh? Okay, untuk budget dengan penjadualan kita punya iklan, dekat sini kita boleh setting lah. Budget, you nak daily budget ataupun you nak lifetime budget. Beza dia, contoh RM33 ni adalah daily budget. Maksudnya satu hari you punya budget iklan adalah RM33. So dia akan run iklan tu sehingga cecah RM33 tu lah.
Okay, lifetime budget, contoh you kata, okay, this month I punya budget iklan RM200. So, you pilih lah lifetime budget ni. You letaklah RM200. So, dia akan iklan, you punya iklan tu sampai habis RM200 tu. Tak semestinya sebulan, maknanya kalau satu hari boleh habis, dia akan habiskan satu hari tu. Macam tu. Kalau Tini suka daily budget. Daily budget. Biasanya kalau Tini test test at RM10 ataupun RM15. Macam tadi kan, lipam Tini test dulu RM15. Kalau increase kepada RM30. Macam tu. Alright, so biasa Tini tak suggest lah lebih dari RM30 sebab kalau banyak-banyak sangat pun dia akan lalu pada orang yang sama. Tapi tak ada action juga, tak macam membazir. Macam tu. So Tini rasa maksimum RM30 lah satu hari. Okay, dekat penjalur schedule ni, you boleh setkan bila start iklan tu dan bila berakhirnya iklan tu. Macam Tini tak guna ended tu, Tini tak guna lah. Kalau you nak auto pun macam malas-malas sangat nak buka selalu, nak check selalu, boleh je setkan bila tarikh iklan tu auto close. Macam tu. Faham eh? Alright, lepas tu kita pergi pada audience. Saya ni you kena sangat-sangat berhati-hatilah dekat sini. Location seluruh Malaysia boleh, ikut negeri boleh, ikut kampung pun boleh. So mana-mana sahaja you rasa yang bersesuaian dengan you. Contoh katalah Tina. Sehingga umur berapa ya? Libam 40 lah. Oh, 40 pun. 30% orang still lagi bersalin, bibir kering kan. Ada je yang bibir macam-macam bibir kering semua tu. So Tina nak fokus lip balm ni kepada wanita. Okay, lepas tu at demographic interest and behavior ni, kita boleh setkan interest orang tu minat dalam bidang apa. Contoh kosmetik. Kita nak cari orang yang suka kosmetik. Tengok kita punya iklan. Tapi bagi Tini, apa ni, orang yang memang dah like kita punya page tu memang interest dia memang dah bahagian beauty lah. Macam tu. So sebenarnya boleh masuk banyak-banyak ni. Banyak-banyak. Okay, lip balm. Macam-macam lah boleh masuk kat Medicare ke. Tak ada kisah. Macam-macam boleh masuk kat bahasa pun banyak boleh juga. Okay, lepas tu dekat sini, language ni nak masukkan pun English, you nak apa lagi? You nak Chinese, ikutlah Chinese or ke Chinese macam mana ke? Kan biasa Tini akan guna Malay dengan English lah. Okay, dah sampai sini. Nah, ni kalau Tini laju korang repeat lah Okay, show more option. Tini nak yang ni, connection. Yang ni penting. Connection ni kalau you silap tak buat yang ni, ada orang report, you buat iklan, matilah you. Okay, so yang connection ni sangat penting. You kena pilih people who currently like or follow your page. Sebab kita hanya boleh beriklan kepada orang yang memang dah follow dan like kita punya page. Kita tak boleh beriklan kepada orang selain orang yang yang like page kita. Faham kan? Tak boleh open iklan. Kita hanya boleh iklan dalam kita punya circle sahaja. Macam tu. So kita pilih yang ni lah. People who currently like and or follow your okay. Lepas tu Facebook page. You pilih you punya page mana. Macam Tini. Tini pilih Beauty is my passion lah. Tini punya page. Instagram ni tak boleh link kan Kalau dia ada connect, unconnect kan. Jangan beriklan dekat Instagram. So tak boleh. Hanya iklan dekat Facebook saja boleh. Macam Tini suka ambil use existing post. Tini suka post dulu dekat page baru setting untuk iklan. Ada setengah orang suka create ad dekat sini. Macam dekat page belum ada lagi posting dia. Dia create dekat masa setting ads ni. Beza dia kalau you buat existing post tu, posting tu ada dekat you punya page. Kalau you pilih create ads masa setting iklan, posting tu hanya digunakan untuk iklan sahaja. Tapi bila kita buka dekat page orang, page kita tak ada pun posting tu. Maksudnya iklan tu berjalan tapi kita tak nampak lah. Kita tak nampak benda tu. Okay.
Alright, Tini suka guna use existing post. Lepas tu, Tini akan pilih post mana yang Tini nak. Okay, kita boleh pilih lah posting mana. Nah, selesai. Okay, lepas tu call to action ni, you boleh pilih mana-mana. Tini pilih send message. Dia ada juga macam nak send kepada WhatsApp, learn more, sign up kan. So, Tini pilih send message lah. Tini nak dia message Tini dulu sebab kita nak tahu background dia. Kita nak tahu dia tu mana pakai Medicare, apa ni, dia tu customer orang ke. So, kita kena soal selidik dulu lah. Kalau dia tu mana customer orang, so kita kena bagi dia pendekat dia punya kesatuan. Walaupun dia datang daripada ex kita. Alright? Okay, yang lain tak payah buat apa-apa. Just tekan publish. Bila once you tekan publish, contoh kan tekan publish. Okay. Once you tekan publish, tunggu dia habis loading dulu. Biasa dia akan keluar in review. Dia akan keluar in review. Okay, processing. Ni test. Test ini. Biasa dia akan keluar in review. Dia akan review dulu apa ni orang kata aktif. Ini baru saja aktif Tini buat semalam ni. Tini baru je buat semalam. Dah aktif lah. Kejap. Use existing post, change post, call to action. Okay. Okay. Boleh dua tiga seminit lebih. Oh ni, okay. Bawa perasan dia. Orang tu cari siapa dah ada tadi. Ya, ada tapi tak perasan. Malam dah dekat 2 pagi dah ni. Okay, ni dah ada dah. Ni yang aktif tu. Maknanya processing lah. Dia dalam processing. Lepas dia review, dia dah approve kita punya app. So, dia akan keluar aktif. So, harap you all faham. Okay. Harap-harapnya dapat buat yang terbaik. Dan semoga berjaya. Terima kasih semua.